Perdana Menteri Datuk Seri Mohamed Najib Tun Razak berkata, syarikat penerbangan nasional Malaysia Airlines System Berhad tidak akan diswastakan. Walaupun masih mengalami kerugian, tetapi pelan pemulihannya sudah pun menampakkan hasil dan trennya ialah untuk jumlah kerugian itu berkurangan. Jadi dengan tren yang menggalakkan ini, maka kita akan memantau perjalanan MAS supaya kedudukan kewangan dan pencapaian MAS bertambah lebih baik lagi berasaskan kepada pelan pemulihan dan langkah-langkah yang boleh kita lakukan untuk memperkukuhkan prestasi dan kedudukan kewangan MAS. Datuk Seri Najib berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri sambutan Hari Raya Aidilfitri Pembendaharaan 2013 hari ini. Berkata demikian ketika mengulas cadangan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Semalam Tun Dr. Mahathir Mohamad mencadangkan supaya MAS diswastakan merupakan salah satu langkah bagi mengatasi kerugian yang dialami syarikat penerbangan itu, terutama setelah beberapa kali melalui pelan pemulihan. Layari www.amrnetwork.my/tv untuk berita lanjut. Sekian berita AMR.